اه حسنه للقاري اسئله جزاك الله خيرا عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih lagi beri peluang kepada kita untuk sama-sama kita mengadakan dawah ataupun talaki online bersama dengan Al-Fadil Ustaz Abu Usama Muhammad Hanafiah bin Haji Hussein pada malam ini iaitu pada siri yang ke-58 pada malam ini. Alhamdulillah. Jadi aa, sebelum saya suruhkan kepada Al-Fadil Ustaz seperti biasa aa, ada satu pengumuman insyaAllah pada malam esok kita adakan talaki kita online iaitu kita masbuk. Uh, masbuk muafiq Ahmad sebut Muafiq ah, Bersama dengan al Ustaz seperti biasa Seperti sebelum-sebelum ni ah, Dan ah, insyaAllah Kalau ah, Dan malam esok kita akan Habiskan kita tersebut insyaAllah Jadi ah, tanpa Melengahkan masa dengan ini majlis Menjemput dan mempersilakan al Ustaz Untuk meneruskan talaki Online kita pada malam ni. Dia persilakan Ustaz Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla uh, Terima kasih kepada Al-Fadhil, uh, Ustaz Mam Belaga, pengurusi majlis uh, Tidak lupa juga kepada uh, sahabat-sahabat kita yang ada di depan kita pada malam ni Ustaz Wan Riza, Ustaz Saufi, Ustaz Ani dan lain-lain <coughs> Uh, tidak lupa juga kepada pihak penganjur uh, uh, Dung Buloh Gading muslimin muslimat inridhomatillahi wa ta'ala. Jadi insya-Allah kita sambung balik pengajian kita min talibin karangan Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'anallahu bi 'ulumihi fid daraini amin. <coughs> Katanya watusannu lil qari wal mustami' wa tataakkadu lahu bi sujudil qari qultu wa tusan nulis sami wallahu aalam di sunat uh, disunatkan kembali kepada sajdatul tilawah disunat sujud tilawah lil qari bagi orang yang membaca jadi orang yang membaca ayat yang ada padanya sujud tilawah maka sunat baginya sujud tilawah okey itu maksudnya begitu juga sunat bagi al mustami' mustami' ni adalah orang yang kosa mendengar bacaan orang lain kita di sana ada mustami' dan kita di, di sana ada sami'. Sami' ni dia dengar tanpa dia kosak untuk dengar. Okey, secara kebetulan orang baca, dia pun terdengar orang baca. Itu dipanggil sami'. Yang kedua ni mustami'. Mustami' ni adalah dia dengar orang baca tu memang dia dengar. Okey, itu mustami'. Jadi, sebagaimana sunat kepada orang yang membaca, sujud tilawah. Uh, begitu juga orang yang sengaja dengar bacaan orang, yang mana pembaca saat itu dibaca ayat yang mengandungi sujud tilawah sunat juga dia sujud wa tataakkadu lahu bi sujudil qari dan lebih lagi kuat tuntutan itu taakkad ha, tuntutan baginya bagi mustami' bi sujudil qari dengan sujud pembaca jadi kalau orang baca tu sujud maka lebih lagi kuat tuntutan kepada mustami' sujud jadi bermakna kalau orang baca tak sujud tetap mustami' sunat sujud Cuma kalulah orang yang qari sujud maka lebih lagi kuat tuntutan bagi mustamik uh, ha, sujud. Jadi bukanlah bermaksud kalau orang hak yang membaca tu tidak sujud tilawah, jadi orang hak yang dengar tak sunat sujud bukan begitu. Bahkan kalau orang yang membaca tidak sujud tilawah sekalipun tetap mustamik sunat sujud tilawah. Cuma lebih lagi kuat tuntutan sunat kepada mustamik apabila qari melakukan sujud tilawah. Qultu berkata oleh aku. Ya tu Qultu berkata oleh aku, aku di sini yakni Imam Nawawi. Wa tusannu lis-sami'i wallahu a'lam. Maksudnya di dalam kitab Muharrar karangan Imam Ar-Rafi'i, Imam Ar-Rafi'i menyebut bahawasanya sujud tilawah disunatkan kepada qari' dan mustami'. Dia tidak sebut pun sujud tilawah sunat kepada sami'. Maka ketika Imam Nawawi membuat ikhtisar daripada kitab Muharrar, dia buat ikhtisar daripada kitab Muharrar, maka dia buat penambahan dalam ikhtisar ni, iaitu bukan hanya mustami' sahaja sunat sujud tilawah, bahkan sami' pun sunat juga sujud tilawah. Cuma macam kita kata tadi, perbezaan di antara sami' dengan mustami' adalah sami' dia tidak kosak untuk dengar secara kebetulan dia terdengar maka sunat dia sujud tilawah wallahu alam katanya wa in qira'a fi ssalati sajada al-imamu wal munfaridu li qira'atihi faqat wal ma'mum li sajadati imami uh, sekiranya qara'a qara', a, qara a al musalli membaca oleh orang yang sembahyang uh, baca bac bac dia baca ayat yang mengandungi sujud tilawah dia baca fi ssalati dalam sembahyang baik Apabila dia baca dalam sembahyang, sajadal imamu wal mufarid. Sujudlah oleh imam, kalau dia tu imam, wal mufarid, orang sembahyang seorang diri. Di qira'atihi faqab untuk baca sahaja. Jadi imam dia sujud untuk baca angnya, mufarid dia sujud untuk baca angnya. Maksudnya kalau imam dengar orang di luar sembahyang baca ayat sajadah, maka tidak disunat kepada imam sujud tilawah kerana baca orang lain. Begitu juga orang-orang yang sembahyang seorang diri. Kalau dia dengar orang lain baca, eh uh, ayat yang mengandungi sujud tilawah maka tidak sunat uh, dia sujud tilawah kerana mendengar bacaan orang lain. Uh, dia hak yang sunat imam sujud tilawah kerana bacaan dirinya. Uh, orang hak yang sembahyang seorang diri sunat dia sujud tilawah kerana bacaan dirinya. Manakala katanya wal ma'mum ma li sajjati imamihi. Manakala makmum pula sunat dia sujud kerana sujud imamnya. Ha uh, jadi uh, makmum kerana sujud imamnya. Ha uh, gitu. Dan uh, bukan sunat sujud makmum saat itu sujud kerana sujud imamnya fa ing sajada imamu maka jika sujud oleh imamnya fatakhallaf ha, fatakhallaf ni dia tidak sujud awin akas atau sebalik maksudnya uh, imam dia tak sujud tapi dia sujud maka katanya bapad sadatu batal sembahyangnya batal kerana dipanggil fahishah uh, al mukhalafah dia apabila kita menambak sembahyang kita kita telah tambakkan sembahyang kita dengan sembahyang imam maka wajib kita kena ikut imam ikut pada perbuatan imam dan tidak boleh kita menyalahi imam yang fahisyah yang men menyalahi saat itu keji kalau menyalahi sedikit tak ada masalah maksud tak ada masalah di sini ia tidak membatalkan sembahyang tapi kalau kita menyalahi yang keji yang teguh maka batal sembahyang antara mukhalafah fahisyah oleh makmum akan imamnya adalah ketika imam sujud tilawah makmum tidak sujud ataupun imam dak sujud tilawah makmum sujud ha, baca subuh jumaat kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tu imam dak sujud makmum gerang kata imam ya aku sujud ah ha, dak boleh batal sembahyang dia batal sembahyang kalau dengar sengaja lepas tu yang yang pertama yang keduanya adalah dia tahu hukum haram tapi kalau dia tidak sengaja sebagai contoh Sapa kharu sujadah gak lapu mapu. Biasanya tu imam sujud. Ha, dia ingat tu imam sujud lah. Rupanya tu imam tak sujud. Maka waktu dimaafkan. Katanya, Wa man sajadah khari jasadati nawa. Barang siapa hak yang sujud di luar sembahyang. Ha, tadi hak yang berkait dengan sembahyang. Hak ni di luar sembahyang pula. Jadi kita baca Quran. setiap ayat hak yang ada sujud tilawah. Maka kita nak sujud tilawah. Maka benda hak yang perlu kita kena buat. Ha, ni ini nak cerita tentang rukung dan syarat-syarat sujud tilawah. Di luar sembahyang. Sesiapa hak yang sujud tilawah. Eh, uh, siapa hak yang sujud. Eh, uh, di luar sembahyang. Mesti dia kena nawah. Dia sajana sebenarnya sajada fa'il madhi. Fa'il madhi ni maksud dia, dia, menunjuk di atas perbuatan yang telah lepas. Sebab itulah uh, dalam uh, syarah dia kata waman sajada ay waman arada ay yasjud. Sesiapa yang berkehendak sujud. Sebab kalau sujud dah nak niat wani lagi sujud dah. Bukan niat selepas daripada selesai sujud. Waman sajada maksudnya waman arada as sujud. Sesiapa yang berkehendak untuk sujud. Kharijas sadah di luar sembahyang. Nawa mesti dia kena berniat. Nah, niat sujud tilawah dia termasuk dalam rukung bagi sujud tilawah. Nah, kerana Nabi SAW bersabda innamal a'madu bin niat. Okey. Nah, jadi niat sujud tilawah ni hukum dia adalah wajib tidak sah sujud tilawah di luar sembahyang kalau sekiranya seorang tu tidak berniat sujud tilawah untuk dia sujud tilawah. Yang pertama, yang keduanya waqabara lil ihrami rafi'an yadayhi dan dia kena bertakbir lil ihram. Jadi sujud tilawah mengikut mazhab Imam Syafi'i di luar sembahyang dia ada takbiratul ihram dia. macam sembahyang sebab tu dia kata benda sujud tilawah ni adalah pada makna sembahyang. Allahu akbar. Rafi'an yadai. Dia takbir ihram. Takbir lil ihram adalah wajib. Rafi'an yadai. Dalam keadaan dia mengakak dua tangannya. Mengakak dua tangan. Macam dia angkat dua tangan ketika takbir ratul ihram itulah. Hukum dia sunat. Suma kemudian. Dia pula bertakbir. Kemudian. Suma huru'a ataf. Lil hawiyyi ataf pada lil ihram. Maksudnya dia bertakbir pula untuk turung. Turung yakni turung kepada sujud. Bila raf'in tanpa mengangkat tangan takbir untuk turun kepada sujud hukum dia sunat. Tanpa perlu mengakak tangan, sebagaimana kita tidak akak tangan ketika kita turun daripada iktidal kepada sujud. Sama Allah liman hamidah, kita turun tanpa kita akak tangan untuk turun kepada sujud. Okey, itu sama. Ha, masalah sujud tilawah. Lepas tu, wasa jadah, kasa jadah Dan sujud dia, seperti sujud, satu sujud bagi sembahyang. Ha, dia satu sujud, sujud tilawah satu je. Dia sujud macam mana sujud semayang? Uh, maksudnya, tujuh anggota. Dahi, dua tangan, dua dan dua jari kaki. Baik. Ataupun uh, perut, jari, kaki. Dia kena lipatlah. Uh, وَرَفَعَ مُكَبِّرًا وَسَلَّمًا Lepas tu dia bangkit, bangun, akak kepala. Dalam keadaan dia mengucap takbir, Allahu Akbar. Lepas tu, wasallamah dan dia memberi salam. Nah, jadi, kalau mengikut mazhab Imam Syafi'i begini. Cara sujud tilawah. Ha, sujud tilawah. Maka okay, kita nak sujud duduk pun tak apa. Daripada berdiri pun tak apa. Ha, mungkin orang baca Quran dalam keadaan berdiri. Ada setengah orang yang dia ulang Quran kan. Duduk mengatuk. Jadi dia ulang dalam keadaan berdiri. Ada orang ulang dalam keadaan duduk. Ha, jadi ia tidak disyaratkan daripada berdiri. Ha, dia tidak disyaratkan sujud saat itu daripada berdiri. Ha, sujud daripada duduk pun tak apa. Tapi yang penting, yang pertama adalah kena takbiratul ihram. Lepas tu kena ada niat. Niat niat maksudnya kita akat takbir tu niat tujuan untuk sujud tilawah okey dua yang ketiganya adalah niat rukuk rukuk kita buat satu sujud yang mana satu sujud saat ni tu seperti sujud sembahyang biasa okey tiga yang keempatnya adalah uh, kita bangun daripada sujud lepas tu kita bagi bagi salam baik uh, jadi Allahu akbar lepas tu kita pun turun kepada sujud Allahu akbar lepas tu kita bacilah Ha, uh, benda yang disunat kita baca dalam sujud. Lepas tu kita pun bakit Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik. Ha, nah, dia salah yang pertama je. Yang wajib. Kita tengok. Katanya, Wa takbiratul ihrami syaratun ala sahih. Takbir al-ihram bagi sujud tilawah di luar sembayang adalah syarat mengikut kaul yang sahih. Nah, jadi bermakna dalam mazhab Imam Syafi'i ada dua pandangan. Ada pandangan uh, sahih dan ada pandangan sebalik bagi pandangan sahih. Sebalik pandangan sahih, dia kata tidak disyarat tak takbiratul ihram. Terus pakai sujud lalu pun tak apa. Uh, dan ni juga pandangan sebahagian daripada ulama mazhab yang lain. Namun pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i mesti dimulakan dengan takbiratul ihram. Wa kadhas salamu fil azhar. Seperti ini juga maksudnya seperti takbiratul ihram menjadi syarat bagi uh, sujud tilawah. Uh, salam al-fil-adhar Maksudnya salam juga menjadi syarat bagi sujud tilawah Maksudnya mula dengan takbir, sudah dengan salam. Baik. Patu watu syarat syuru usalah dan disyaratkan segala syarat sembahyang. Syarat sembahyang ada kiblat. Maka mesti kena ada kiblat. Syarat sembahyang kena tutup aurat. Begitu juga orang sujud tilawah kena tutup aurat. Syarat sembahyang mesti kena had, suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Orang hok yang sujud tilawah mesti kena suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Syarat sembahyang mesti kena suci daripada najis yang tidak dimaafkan pada pakaian tempat dan tubuh badan begitu juga orang orang yang ingin sujud tilawah kena suci perkara-perkara tersebut daripada tempat tempat di sujud pakaian dan badan dia katanya wa man sajada fiha kabbara lil hawi wa rafi, wa la yarfa'u yadayhi tadi di luar sembahyang manakala dalam sembahyang pula wa man sajada fiha barang siapa yang sujud di dalam sembahyang dia nak sujud tilawah dalam sembahyang. Kabbara lil hawi wa raf'i. Dia bertakbir. Dia ucap Allahu Akbar. Ketika al hawi turun. Walirraf'i raf'i. Dan ketika bangun. Ha, jadi ketika dia turun. Dia ucap Allahu Akbar. Ketika dia bangkit. Dia ucap Allahu Akbar. Wa yarfa'u yadai. Dan tidak mengangkat ia akan dua tangannya. Ha, tak ada lah. Akak dua tangan ketika turun. Dan akak dua tangan ketika naik. Ha, macam yang kita buat sama-sama tu lah. Ha, uh, tapi kadang-kadang. Uh, Benda. Kadang-kadang main subuh Jumaat ni ngatuk. <laughs> Nyakak kat dua tangan. Okey, dah apa. tu tak sengaja. Ngatuk nak buat warna. Baik. Uh, tu berkata oleh aku. Siapa aku? Imam Nawawi. Wala yajlisu lilistirahati wallahu alam. Uh, dia dulu pada muqaddimuh kitab Minhajul Talibin, Imam Nawawi Kabodah. Uh, yang mana kitab Minhajut talibin adalah ringkasan daripada kitab muharrar. Tapi dalam masa yang sama ada penambahan yang dibuat oleh Imam Nawawi. Nah, jadi biasanya antara ataupun antara penambahan yang dibuat oleh Imam Nawawi adalah ketika dibuat mari satu permasalahan. Lepas tu dia kultu wallahu alam. Jadi isyarat bahawasanya itu adalah penambahan yang dibuat oleh Imam Nawawi yang tidak ada dalam kitab muharrar. Maksud dia wala yajlisu lilistirahati wallahu alam. Dia tidak duduk orang yang melakukan sujud tilawah tidak duduk ni dalam sembahyanglah tidak duduk untuk istirahat. Sang kita daripada sujud yang kedua kalau kita terus nak bangun dalam uh, sujud yang kedua terus kita nak bangun kepada qiyam dia mengikut mazhab Imam Syafi'i sunat kita duduk istirahat. Tetapi dalam masalah sujud tilawah tidak sunat kita duduk istirahat. Terus kita bangun. Tetapi kalau orang tu tetap duduk istirahat dia tidak membatalkan sembahyang cuma dia melakukan perkara yang makruh. Baik. Wallahu a'lam. Wa yaqul dan berkatalah ia. Dia kata lagu mana? Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwati. Okay, itu dia berkata dalam uh, eh, suju. dia berkata di dalam uh, eh, suju tilawah. Sama ada suju tilawah saat ini itu di dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Baik. Uh, maksud sajadah wajhiyal ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi maksudnya telah sujud oleh mukaku kepada Tuhan yang menciptakannya dan mentaswirkan menggambarkannya uh, merupakannya wa syaqqa sam'ahu dan dia membelahkan pendengarannya wa basaruhu dan uh, penglihatannya membelahkan kita pendengaran kita ada lubang telinga ni mata kita uh, ni terbuka ni bihaulihi dengan uh, dayanya wa kuwati dan kekuatannya. Baik. Katanya walau karara ayatan fi majlisain sajadali, sajadali kul. Maksudnya kalau sekiranya mengulang. Uh, mengulang ia kembali kepada seorang ayatan akan satu ayat. Fi majlisain di dalam dua majlis. Sajadali uh, kul. sujudlah ia bagi setiap. Maksudnya Uh, muslimin muslimat ini rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah seorang tu dia baca ayat yang mengandungi sujud tilawah. Okey, kita kata uh, kallaa la tuti'hu wasjud wa Okey, dia baca dalam majlis ni. Okey, dia baca ayat tu dalam majlis ni. Maka sunat dia sujud. Lepas tu kat dia duduk di majlis lain pula dia baca ayat yang sama. Kallaa la tuti'hu wasjud wa qataribu. Maka, walaupun dia mengulangi ayat yang sama. Uh, dah, dah ingat lagi eh. Suruh ni, kebetulan subuh esok orang lah, suruh jadi tu imam. Ha, nak baca suruh ni eh. Ha, malah tu ngulang lah. Eh. Ha, ngulang bawah ni sekali. Ngulang atas ni sekali. Okey, masa ngulang bawah ni, baca ayat tu, sunat sujud tilawah. Ngulang atas ni oleh kerana majlis berbeza. Majlis berbeza, maka sunat pula sujud tilawah. Itu ha, maksudnya, Benda Walau kerrar ayatan satu ayat satu ayat fi majlisain pada dua majlis sajada likulli likullin sunat dia sujud untuk setiap katanya wa kadzal majlis fil asah okey dan seperti ini juga satu majlis mengikut kaul yang asah jadi dalam mazhab imam Syafi'i, kalau dia ulang satu majlis sekali pun sunat dia sujud jadi ulang dia baca kali yang pertama sunat dia sujud dibaca kali yang kedua sunat pula dia sujud nah maksud dia baik Lepas tu dia katanya wa raka'atun Satu raka'ah adalah seperti satu majlis. Maksudnya kalau orang tu baca uh, ayat sajdah di dalam satu raka'ah dan dia ulang dua kali. Maka sunat dia sujud dua kali mengikut kaul al al-asah. Kan dikatakan wa kadzal majlisu fil asah. Satu majlis pun sunat juga dia uh, sujud untuk setiap kali dia ulang. Satu raka'at seperti satu majlis. Maksudnya ada dua pandangan. Kalau dibaca dua kali. Contoh. Ha, ni kita kata contoh dah. Uh, dia baca dua. Uh, benda, dia mula dibaca uh, surah yang pertama. Katakanlah uh, benda, surah Al-Alaq. Kalla la tuti' huwas waqtarib. Dia pun rasa macam tinggal ayat. Okey. Siapa kena baca? Kalla la tuti' huwas waqtarib. Sunat dia sujud. Lepas tu dia bangun. Eh macam aku tinggal ayat tadi. Okey dia baca sekali lagi surah yang sama sunat pula dia sujud hmm. tetapi mengikut al asah sahaja maksudnya berlaku khilaf ada pandangan yang mengatakan dak sunat dak kerana satu majlis satu rakaat dihukumkan seperti satu majlis baik wa raka'atani kamajlisain dan dua rakaat seperti dua majlis rakaat yang pertama dibaca ayat yang mengandungi uh, sujud uh, sajdah maka sunat di sujud rakaat yang kedua dibaca surah yang sama kadang-kadang kita jadi tu imam ni kita tak sedar baca surah yang sama Okey, yang pertama kita baca uh, Iqra. Yang kedua pun Iqra juga. Okey, sampai kala la tuti' wa sujud wa qtarib sunat kita sujud. Sama juga untuk rakaat yang kedua sunat kita sujud. Baik, ya, sebab dia dua rakaat seperti dua majlis. Hak ini ni uh, benda berlaku sepakat ulama mengatakan sunat dia sujud untuk setiap kali dia baca pada setiap rakaat tu. Nah, tapi kalau hak yang satu rakaat, patut berlaku khilaf. Katanya fa illam yasjud wa qala al fasl lam yasjud. Jika dia tidak sujud lepas dari baca dia tidak sujud. Adakah boleh dia sujud? Kata ulama kena tengok. Tengok daripada uh, masa dia baca dengan masa dia nak sujud tempoh lama ke sekejap. Kalau lama maka dak sunat dah dia sujud. Jadi masalah sujud tilawah ni dia tidak ada istilah qada. Dia sama dengan sembahyang gerhana. Dia tidak ada istilah qada kerana sebab sujud tilawah adalah benda hak yang kedatangan. Benda hak yang baru terjadi. Apabila dia baru terjadi, benda hak yang kedatangan, kalau dia tidak buat dalam waktu dia, maka tidak sunat dia qadar. Sebagaimana sembahyang gerhana. Sembahyang gerhana ni panggil sebab dia berlaku, baru berlaku. Orang tu dia tidak sembahyang sunat gerhana, melainkan setelah daripada selesai gerhana, baru dia cuba nak sembahyang, maka tidak dibolehkan. Baik, kerana sembahyang sunat gerhana tidak boleh qada muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala uh, seterusnya katanya fa illam yasjud wa tala fasl lam yasjud tetapi kalaulah pendek baru baru pendek perceraian ni maksudnya daripada dia baca ayat sehingga dia nak sujud baru sekejap ha, dia baca ayat malah nak sujud eh duk mikir eh sujud ah rugi pula dak sujud Okey, maka Uh, kalau pendek perceraian masih lagi sunat dia sujud. Jadi pendek kata lupu sujud tilawah apabila seorang tu baca ayat yang mengandungi sujud tilawah dan dia tidak sujud dalam tempoh yang masa yang panjang di antara baca ayat sehingga ada kehendak untuk sujud. Okay, itu maksud dia. Uh, uh, panjang pendek di sini adalah pada uruf. Uh, pada uruf. Kalau uruf kata... Panjang, panjang. Kalau huruf kata pendek, pendek. <tuh> okey, sebagai contoh lah kita kata. Ni kita buat contoh. Kita buat contoh ketua rumah kali uh, malam ni. <tuh> okey, kita kata contoh. Ada sebahagian daripada uh, ulama ketika dia duduk kedah, jadi orang nak mari, dia baca Quran. Okey, tuan ada tuan rumah kita baca Quran sebagai contoh. Siapa ayat sujud tilawah, tiba-tiba anak dara masuk, mari nak beli. Asal, okey, kita buat contoh lah. Jadi buat contoh. Ha, contoh je kan. Ah ya. Yeah. <laughs> Okey. Orang mari nak beli. Jadi nak sujud tilawah. Ada orang mari nak beli, layang lu kejap. Tapi orang masuk sekejap aje, patut orang tu bid mula. Okey. Jadi kita tengok daripada jarak uh, tempoh yang dia baca saat ni tu, dengar hak dia ada nak sujud kalau sekejap, maka sunat lagi dia sujud. Ha, kalau lama mari patut nak beli mari tanya omo oh, duduk mana nombor telefon oh, Contoh, oh, tu lama sangat ada. Ha, maka dah sunat dah sujud tilawah. Ha. Buat segar je. Okey, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey tu contohlah, contoh untuk mudah kita faham perbahasan ni. Okey, kita masuk dalam perbahasan baru iaitu babu sajdatis syukur. Ha, bab pada menjelaskan sujud syukur. Okey, ha, tadi sujud tilawah. Ha, ni sujud syukur pula. Ha, wa sajdatu syukri la tadkhulus salah wa tusannu li hujumi ni'matin aw indifa'i niqmah dia sujud syukur dia tidak masuk dalam sembahyang maksudnya dia tidak ada sujud syukur dalam sembahyang dia tidak boleh kita sujud syukur dalam sembahyang tengah-tengah sembahyang orang kabar bini mu beranak dah sujud syukur lalu dalam sembahyang tak boleh ha, kalau sujud juga maka batal sembahyang kerana dikirakan menambah perbuatan yang bukan daripada perbuatan sembahyang yang tidak diizinkan oleh syarak. Baik. Dah bila sunat sujud syukur? Watusannu li hujumi ni'mah awin difa'i ni'mah. Di sunat sujud syukur ketika ataupun kerana hujum. Dia asal makna hujum ni adalah datang secara mengejut. Datang secara mengejut tu asal makna hujum. Baik. Ataupun kalau kita boleh kita kata hujum ni berlaku. Datang. Disunatkan sujud syukur li hujumi ni'mah kerana berlaku ataupun datang ataupun uh, dapat nikmat awin difa'i niqmah ataupun tertolak bala. Uh, ha ni balalah kita, kita, kita kalau kita cakap gak. Baik. Uh, Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia sujud syukur tidak disunatkan bagi nikmat yang kekal. Kita kalau kita tengok nikmat yang paling besar yang Allah taala kurniakan kepada kita adalah nikmat iman dan Islam. Oh, itu nekmat yang paling besar. Adakah sunat kita sujud syukur di atas nekmat imam dan Islam? Tidak. Kerana sujud syukur hanya disunatkan li hujum min ni'mah. Kerana hujumnya datangnya nekmat. Manakala nekmat Islam dan imam ni nekmat yang bukan datang. Ha, nekmat yang lama dah. Hak yang kita dapat dan benda tu masih lagi kekal sampai ke sekarang. Ia tidak sunat sujud syukur. Jadi kalau sunat juga sujud syukur, nekmat-nekmat gitu, jadi habis masa untuk sujud syukur je lah. Duduk sementara sujud syukur, duduk sementara sujud syukur. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak sujud syukur kerana nekmat imam dan Islam tersebut. Cuma, sujud syukur lain daripada syukur. Bersyukur tu memang diwajibkan. Sujud syukur tu yang kita bincang. Baik. Ada sebahagian daripada orang, ini benda yang perlu kita kena bincang juga mengikut benda kaedah uh, yang disebut oleh ulama fiqah. Ada sebahagian daripada tahfiz. Uh, yang mana selepas daripada setiap kali dia sembahyang di sujud. Nah, sujud syukur. Kalau kita tanya sebab dia disujud sujud syukur. Okey, sebagai contoh sebab dia. Sebab dia dia suruh semua pelajar dia sujud syukur. Okey, sebab dia sujud syukur. Sebab dia kata Allah Taala bagi nikmat ngapa Quran ataupun Allah Subhanahu Wa Taala bagi nikmat ingat Quran. Baik. Kalau alasan tu tidak dibolehkan. Kerana dia kerana orang yang duduk di tahfiz Quran ni bukan semua ingat. Bukan semua ingat. Orang yang biasa ngapa Quran ni tahu dah ramai-ramai pelajar kita tu ada orang tak ingat. Ada orang yang ingat, ada orang tak ingat. Atas alasan tu, kita suruh sujud lah ke orang tu tidak dibudihkan. Okey, tu yang pertama. Yang keduanya, bagi orang yang ngapa Quran ni dia bukan dia bukan hujum ni'mah. Dia bukan hujum ni'mah. Nah, sebab bukan dia baru dapat hidayah untuk mengapa Quran bukan dia duduk pada uh, benda tepat mengapa Quran maka tidaklah disunatkan sujud sebab itulah kita tidak dapati suatu dalil suatu athar pun daripada Rasulullah dan daripada sahabat yang mereka itu mengapa Quran setiap hari ataupun mereka, mereka itu mengapa Quran setiap kali mereka mengapa Quran mereka sujud cukup tidak ada satu athar pun baik nah, jadi hak tu kena berhati-hatilah sebab takut kita termasuk dalam golongan hak yang mereka-rekakan ibadah. Nah, jadi eh, akhirnya masuk dalam perkara bidah. Awin difa'i niqmah ataupun tertolak balik baik sebagai contoh terselamat daripada kebakaran, terselamat daripada kemalangan eh, ataupun kita buat contoh zaman eh, keadaan kita sekarang ni nasallallah sallamatu wal afiyah. Semoga Allah Taala melindungi kita orang hak yang terkena COVID akhirnya dia selamat orang yang memakai mendehok yang pakai oksigen dah tiba-tiba uh, selamat okey boleh dia sunat dia sujud syukur kerana tertolak bala baik aurur ru'yatihi mubtala ataupun dia sunat juga dia sujud syukur ketika kerana dia melihat orang hak yang uh, diuji dengan ujian contoh orang hak yang sakit teruk Atau tu ru'yatihi mubtala orang hak yang uh, di di tak maknanya dia mubtala eh ha, orang yang macam ke orang sakit gitu ha? orang sakit ke orang hok yang cacat ke orang dok sehat ke ah ha, tu bu, buktala, tu ha jadi ya gini sebenarnya apabila kita tengok dia tu uh, benda, uh, ada ada uh, musibah pada dia ada kita alhamdulillah Allah taala bagi nikmat tidak kena macam dia maka di situ sunat kita sujud syukur tapi jangan sujud depan dia Ah ha, tak boleh ah ha, tu <laughs> sujud depan ya tak boleh. Au uh. azin ataupun kita melihat orang yang melakukan maksiat. Sunat kita sujud syukur kerana Allah Taala menyelamatkan kita daripada maksiat tersebut. Ha, dan kalau orang yang melakukan maksiat boleh sujud depan dia. Uh, supaya supaya benda perbuatan kita saat ni tu uh, sebagai um, menterjemahkan kita tidak suka kepada apa yang dia buat. <laughs> <laughs> Uh, katanya wa yuzhiruha lil la lil mubtada dia mengzahirkan sujud syukur saat itu kepada orang yang melakukan maksiat kan kita kan benda yang dituntut kepada kita apabila kita melihat kemungkaran adalah kita ubah kemungkaran dia ubah ni ada kala ubah dengan perkataan dan ada kali ubah dengan perbuatan kita. Dan antara perbuatan kita, kita menam, menunjukkan bahawasanya kita memang tidak suka kepada dia. Sampai kita sujud syukur kerana Allah Ta'ala menyelamatkan kita daripada maksiat hak yang dia buat. Wa yudhiruha lil asi. La lil mubtada. Gi patah batu buruk tengok orang duduk pipi tangan dengan orang puang. Itu sujud syukur lah di situ. Allah Rabbi. Lalil mubtala tidaklah uh, maksudnya tidak dia mengzahirkan sujud syukur lil mubtala bagi orang hak yang uh, diuji dengan penyakit dan seumpamanya. Wahya dan itu sujud syukur adalah kasajdat tilawah seperti sujud tilawah. Uh, bagaimana kita sujud tilawah begitu sujud syukur. Sebab itulah mengikut mazhab Imam Syafi'i uh, bukan bukan haji mazhab Imam Syafi'i bukan pandangan sebahagian daripada ulama mazhab uh, Hambali uh, mengatakan bahawasanya tidak boleh sujud syukur melainkan ketika ada wudu dan ketika tutup aurat. Baik, jadi pemain bola kan biasa kat tempat kita apabila pemain bola bahanggu. Pemain bola bahanggu. Maka dia sujud syukur. Yang pertama kalau mengikut mazhab Imam Syafi'i dan begitu juga sebahagian daripada mazhab yang lain. Bukan hanya mazhab Imam Syafi'i sajalah, tapi masalah ini masih lagi berlaku khilaf di kalangan ulama. Mengikut mazhab Imam Syafi'i pastikan dia menutup aurat, pastikan menghadap kiblat, pastikan ada wuduk. Okey, itu perkara hak yang perlu dia kena jaga. Nah, lepas tu, selagi hak yang perlu kita kena bincang, adakah masuk guh, sumbat guh ni termasuk dalam ni'mat yang dituntut untuk kita sujud syukur? Huh. Adakah termasuk dalam ni'mat yang yang uh, meneh, yang sunat kita sujud syukur atas ni'mat tersebut? Okey, hak tu perlu kena bincang. Baik, ada sebahagian daripada uh, ustaz Uh, di tempat kita dia tidak bersetujulah dengan sujud syukur kerana dia melihat bukan nikmat. Tapi ada sebahagian daripada ustaz di tempat kita dia kata tidak menjadi masalah. Uh, Wallahu a'lam. <laughs> Katanya wal asahu jawazuhuma 'ala ar-rahilati lil musafir. Dan pandangan hak yang asah adalah harus keduanya sujud tilawah dan sujud syukur 'ala ar-rahilati di atas kenderaan bagi orang yang bermusafir. Jadi orang yang bermusafir, ya musafir ni tidak disyaratkan musafir yang jauh. Kita uh, naik kenderaan nak pergi jalan walaupun perjalanan uh, dekat. Uh, tidak semesti perjalanan tu jauh. Maka ketika kita di atas kenderaan, kita baca ayat yang mengandungi uh, sujud tilawah. So nak kita sujud. Uh, cuma di atas kenderaan, kita isyarat sahaja. Sama juga ketika kita di atas kenderaan, tiba-tiba dapat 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 berita bahawasanya uh, kita dapat satu naimak yang besar sebagai contoh maka sunat kita sujud syukur di atas kenderaan tersebut. Katanya fa'ing sajadah di tilawati salatin jaza alaiha qapa'ah. Maka jika dia sujud untuk bacaan sembahyang. Uh, harus atasnya atas kenderaan qapa'an secara putus maksudnya tidak berlaku khilaf. Uh, dia nak cerita gini. Uh, kita atas kenderaan. Kita atas kenderaan kita tidak boleh sujud macam biasa. Uh, kita hanya dapat isyarat sahaja. Okey, Katakanlah kita baca dalam kita bawa kenderaan kita baca Quran. Kita bawa kenderaan kita baca Quran. Ada orang sebahagian daripada orang-orang Arab tengah baca bawa bawa, bawa kenderaan Quran tak tepi. Kadang -kadang betul -betul tengok, tengok tu tepi. Kadang-kadang tak betul-betul tengah, tengah stegeng. Baca Quran. Baik. Jadi dia baca Quran dia lah kalau nak kalau nak ngapa payuh. Nak udah lagi nak, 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 nak baca apa main nak sebut bok pula tambalah tumbah ni ayak menduduk hati bahang ikut dang jadi kan jadi biasa orang lah orang ngulang. Okey. orang ngulang Quran atas kenderaan siapa ayat yang ada sujud tilawah baik kalau dia dok semayang maka hak tu berlaku khilaf boleh dok dia sujud tilawah di atas kenderaan sebab dia tidak mampu untuk sujud seperti biasa sebab tu berlaku khilaf Kaul al-asah pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i tetap sunat dia sujud tilawah tapi cara dia adalah dia buat isyarat. Okey, ini pandangan muktamad. Namun uh, masalah yang kedua orang hak yang sembahyang atas kenderaan, di sembahyang sunat atas kenderaan. Tiba-tiba dalam sembahyang sunat tersebut dia baca Quran hak yang mengandungi sujud tilawah. Maka sepakat ulama mengatakan ulama mazhab Imam Syafi'i. Sepakat ulama mengatakan sunat dia sujud tilawah ketika dalam sembahyang atas kenderaan tanpa ada khilaf. Hak yang ada khilaf, hak yang bukan sembahyang Baik. Okey, kita masuk dalam perbahasan baru iaitu babu salatin naf'l. Bab pada menyatakan sembahyang sunat. Eh, kita soalan banyak tak malam ni? Ya? Ha, apa banyak, kita baca sekali lagi. Babu salatin naf'l. Bab sembahyang sunat. Okey. Katanya salatun naf'li qisman. Sembahyang sunat ada dua bahagian. Qismun la yusannu jama'ah satu bahagian tidak disunatkan secara berjemaah. Jadi bermakna satu bahagian yang kedua akan datang disebut disunatkan berjemaah. Okey. Uh, perkataan satu bahagian yang tidak disunatkan berjemaah bukanlah bermaksud dilarang melakukan sebayang tersebut secara berjemaah. Okey sebagai contoh faminhu rawatibu ma'al faraid. Dan antaranya antara faminhu min dipanggil min litabi'id antara ataupun sebahagian daripada bahagian sembahyang sunat yang tidak disunatkan dilakukan secara berjemaah adalah sembahyang rawatib ma'al faraid. Sembahyang sunat rawatib yang bersama dengan fardu. Yang kapit fardu. sembahyang sunat rawatib yang kapit fardu tidak disunatkan kita buat secara berjemaah. Okey. Soalannya, apakah hukum kalau kita nak buat sembahyang sunat rawatib secara berjemaah? Hukum dia adalah dibolehkan. Dia bukanlah maksud tidak disunatkan di sini dengan maksud haram kita buat secara berjemaah. Jadi kalau orang tu nak sembahyang uh, sunat rawatib uh, secara berjemaah hukum dia adalah dibolehkan. Ah uh, dibolehkan. Ada ngana dalam masalah ni ada ada buat penulisan. Uh, Bab-bab ni ada ada buat uh, penulisan. Baik. <tuh> ااا uh, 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 انا ابقى كتاب مغني المحتاج، يعني انا كتاب مغني المحتاج، لي اسبوع انا باتيسكي، اي تسن فيه الجماعة لمواظبته صلى الله عليه وسلم على فعله فراداء على لا على الحال. Baik. وإلا لكان معناه نفي السنة عنه حال كونه في جماعة وليس مرادة. وبهذا التقدير yandafi yandafi'u indafa yandafi'u yandafi'u ma qila innahu law qala yusannu furada kana ahsan okey tengok fa inna sunnata alla fi jama'ah sesungguhnya yang sunatnya adalah dia saat itu tidak uh, buat uh, secara berjemaah wa in jazabil jama'ati bila karahah walaupun harus dilakukan uh, sembah yang tersebut secara berjemaah tanpa makruh liqtidai ibni abbasin bin Nabi sallallahu alaihi wasallam dalil dia fi baiti khalatihi maimunata fi tahajjud muttafaqun عليه. kerana Abdullah bin Abbas dia pernah mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia berada di rumah mak saudara dia mak saudara dia isteri Rasulullah Maimunah ketika dia pergi rumah uh, mak saudara dia Maimunah uh, dia bermalang di rumah tersebut malang tu Rasul sembahyang qiyamul lail ketika Rasul sembahyang seorang ketika Rasul sembahyang seorang qiyamul lail dituntut buat ti, dia tidak termasuk dalam sembayang yang disunatkan dilakukan secara berjemaah melainkan pada bulan Ramadan sahaja. Baik. Tiba-tiba dia menjadi makmum kepada Rasulullah. Kalau benda tu makruh, benda tu dilarang, pasti Rasulullah larang dia. Baik. Sebab itulah ulama kata tidak disunatkan berjemaah bukanlah bermaksud harang dilakukan secara berjemaah. Hukum dia adalah boleh bila karaha. Tanpa makruh. Baik. Uh, seterusnya, Wahia dan yaitu semayang ar-rawatib ma'al fara'id ma'al fara'id adalah raka'atani qabla subhi dua raka'at sebelum lagi pada subuh wa raka'atani qabla zuhur dua raka'at sebelum lagi pada zuhur wa kadha ba'daha dan seperti ini seperti uh, dua raka'at sebelum daripada zuhur adalah ba'daha ba'da zuhur maksudnya dua raka'at sebelum zuhur dua raka'at selepas daripada zuhur wa ba'dal maghrib dan dua raka'at selepas daripada maghrib wal isya dan dua raka'at selepas daripada isya Wa qila la ratibata lil isya. Ada pandangan sebagai ulama mengatakan tidak ada sunat rawatib bagi sembahyang isya. Wa qila arba'un qabla dhuhri. Dan kata qil empat rakaat sebelum daripada zuhur. Zuhur sebelum zuhur bukan dua rakaat, bukan empat rakaat. Nanti kita akan tengok kaji apa hak yang akan dikatakan oleh Imam Nawawi lepas daripada ni. Wa qila arba' wa arba'un ba'daha kata qil empat rakaat selepas daripada zuhur. Wa qila wa arba'un qabla al-asr kata qil empat rakaat sebelum daripada asar wal jami'u sunnah. Ha, kata Imam Nawawi, hok ha, kata KK tu semuanya adalah sunat berlaku. Ha, dua rakaat sebelum Zuhur aku kata mula-mula, lepas tu ada K kata empat rakaat sebelum Zuhur sunat. Empat rakaat sebelum Zuhur sunat. Empat rakaat sebelum Asar sunat. Cuma hok ha, yang khilafnya adalah wa innamal khilafu firratibil muakkad. Hak khilafnya adalah pada sunat rawatib hak yang muakkad. Ha, jadi hak tu khilaf. Ha, jadi hak yang sebelum zuhur dua rakaat muakkadah tu jelas dah sepakat ulama cuma hak dua rakaat lagi adalah muakkadah atau muakkadah ataupun ghair muakkadah ni khilaf ada setengah kata sunat tapi bukan muakkadah ada setengah kata sunat hak yang uh, muakkadah okey wa qila khafifatani qabla al maghrib kata qil dua rakaat yang ringkas sebelum daripada maghrib Ini uh, ni kata qil jadi apabila kata qil seolah-olah ni pandangan dhaif tapi kata Imam Nawawi dak bukan pandangan dhaif qul tu berkata oleh aku pun kedua maksudnya dua rakaat yang ringkas sebelum daripada maghrib adalah sunnatun ala sahih adalah sunnah mengikut pandangan yang sahih maksudnya pandangan mu'tamad ia adalah sunnah kerana di sana ada hadis yang diriwayatkan oleh imam abu daud dalam kitab sunangnya kata rasulullah sallu qabla al maghrib rak'atain hendaklah kamu sembahyang sebelum daripada uh, maghrib sebanyak uh, dua rakaat begitu juga dalam hadis yang diriwayatkan oleh imam bukhari dan muslim Uh, radiyallahu ta'ala uh, daripada Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu yang mana Anas bin Malik menceritakan annakibarus uh, sahabati sahabat-sahabat yang besar kanu yatadirun as-sawari mereka itu segera uh, pergi berhadap kepada tiang-tiang dalam masjid uh, sebelum daripada sembahyang maghrib setelah daripada azan maghrib baik itu uh, yang disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam uh, Bukhari dan Muslim Baik. Uh, pendek kata mengikut pandangan mu'tamad mu dalam mazhab Imam Syafi'i ada dua rakaat sebelum daripada maghrib yang dikatakan sebagai sunnah qabliyah sebelum daripada maghrib. Katanya fa fi sahih bukhari al-amru bihima dalam kitab sahih Bukhari perintah dengan keduanya dengan keduanya kembali kepada dua rakaat sebelum daripada maghrib. Uh, <tuh> uh, dalam lafaz Imam Bukhari kata Rasulullah sallu qabla uh, qabla qabla salat al-maghrib sallu qabla salat al-maghrib uh, tiga kali rasul kata cukup tiga kali kata rasulullah liman syaa baik uh, hendaklah kamu sembahyang sebelum daripada maghrib hendaklah kamu sembahyang sebelum daripada maghrib hendaklah kamu sembahyang sebelum daripada maghrib bagi mereka yang berkehendak ataupun bagi mereka yang nak sembahyang jadi bermakna perkataan liman syaa isyarat kepada perintah di sini adalah perintah sunat bukan perintah wajib Wa ba'dal jumu'ati arba'un wa qablaha ma qabla dhuhri wallahu alam. Selepas daripada Jumaat empat. Sebelum daripada Jumaat adalah barang yang sebelum daripada zuhur wallahu alam. Sebelum daripada Jumaat ni berlaku khilaf sebenarnya menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i hukum dia juga uh, sunnah sebelum daripada Jumaat. Uh, sebenarnya berlaku khilaf dalam masalah ni. Uh, seterusnya katanya wa minhu al-witr wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa alam sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Baik kita tengok uh, soalan sekejap uh, Tak ada soalan uh. tak? Ya, biar membaca okay. lah Ha? Ambil Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Ustaz Bayaran kifarah sumpah Nazar Video Bolehkah dibayar kepada negeri lain? Contoh kita di Terengganu bayar kepada wilayah. Kerana pejabat uh, agama wilayah ada menyediakan platform bayaran secara online. Okey uh, berkenaan uh, soalan uh, kita nak bayar video ataupun bayar eh bayar video nazar kafarah atau sumpah kita nak bayar di negeri lain. Contoh kita duduk Terengganu kita nak bayar di negeri lain. Boleh ke tak? Uh, sebenarnya masalah kita nak bayar di tempat lain ni ada khilaf di kalangan ulama fiqh. Sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan tidak boleh. Dan sebagian yang lain mengatakan boleh. Jadi sebaik-baiknya elokkan bayar di tempat yang lain kerana fakir miskin di tempat kita lebih berhak mendapat apa hak yang kita bayar. Itu hak yang sebaik-baiknya. Sebab masalah tu sebenarnya ada khilaf di kalangan ulama sebaik-baiknya kita buat benda hak yang tidak uh, ataupun hak yang disepakati oleh ulama mengatakan sah. Wallahu a'lam. Ada soalan lain? Soalan yang kedua Assalamualaikum warahmatullahi Ustaz, Salam. saya ada, saya ada soalan Soalan saya Ustaz adakah memandai sekiranya kita melakukan tomat Nino ketika tidak Di dalam perbuatan kuno Ketika solat subuh yakni selepas bangun dari rokok dia terus dia terus angkat tangan untuk bacaan kuno. Jazakallah khairan. Okey, uh, antara huh, dia sebenarnya benda yang dikatakan sebagai tumakninah. Tomak ni adalah uh, untuk kita nampak wujudnya perceraian di antara pergerakan kita turun uh, naik ke, daripada rokok dan turun kepada sujud. Jadi kalau sekiranya ada dah uh, perceraian tersebut maka sudah dinamakan sebagai Tomak uh, maksudnya baiklah dah tak ada masalah lah. Jadi dia sami Allahu liman hamidah dia kat tangan. Okey, tak ada masalah. Uh, boleh tak ada masalah. Wallahu ala. a'lam. Assalamualaikum ustaz. Sebabkan dia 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 kan kunuk kan dibaca dalam iktidal kan. Syekh kan. Dia baca dalam iktidal. Jadi kunuk saat itu dibaca dalam iktidal. Jadi apabila dia baca kunuk dalam iktidal, maka walaupun dia akak tangan selalu, maka tidak menjadi masalah lah. Dia bukan apabila dia baca kunuk saat itu, dia telah berpindah daripada rukun iktidal kepada rukun yang lain. Dia tidak berpindah, dia tetap berada dalam iktidal. Wallahu'alam. Salam Ustaz. Sekiranya kita dengar orang baca ayat sejadah, kita nak sujud tak ada wudhu. Kita nak sujud tak ada air mayang. Apakah yang perlu kita buat sebagai nak ganti sujud? Baik, jadi kita uh, dengar orang baca ayat yang mengandungi sujud tilawah. Lepas tu kita nak sujud, air mayang tak ada. Okey, cara dia adalah dia ambil air mayang. Dan tempoh ambil air mayang saat itu dia bukan tempoh yang lama. Dia masih lagi dikirakan perceraian yang uh, pendek. Apatah lagi kita tak sujud lalu kerana kita nak buat sesuatu yang berkait dengan masalah sujud. Maka tak ada masalah. Kalau tak ada air, contoh kita kata tayamu. Uh, tayamu tepuk atas tanah, sapu muka, sapu tangan, sujud. Nah tu cara dia. Baik. Wallahu a'lam. Adalah sebahagian daripada ulama menyebut bahawa sebenarnya ada ganti yang dipanggil al-baqiyatus salihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tu sebenarnya benda tu sebenarnya Uh, tidak ada uh, sandaran yang jelas Ha uh, tidak ada dalil yang jelas masalah itu sebenarnya tapi ada uh, pandangan sebahagian daripada ulama dia melihat kepada uh, maksudnya dalil yang umum. Uh, sebab itulah uh, dalam mazhab Imam Syafi'i pun uh, Bukanlah uh, suatu pandangan yang masyhur sebenarnya dalam ba'du. Tapi bukan tak ada, ada pandangan yang menyebut boleh ganti dengan subhanallah walhamdulillah. Uh, Wallahu a'lam. Assalamualaikum ustaz kalau orang ni dia buat pembedahan mata Kalau orang ni dia buat pembedahan mata Dan ada pendarahan pada mata dia Boleh buka esok kan tu Esok baru boleh buka Bagaimana kau cara nak solat Bagaimana kau cara nak solat Cara solat dia bagaimana Okey Dia kalau sekarang ni dia buat pembedahan mata uh, Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi kesembuhan kepada orang yang uh, sakit pesakit tersebut dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita. Baik, dia tut, uh, pembedahan mata dia akan tutup lah. Dia ya buka lalu. Dia kena buka esok. Jadi apabila nak buka lalu, dia nak semayang mana? Okay, dia semayang sebab dia mampu. Lepas tu nak ambil semayang, okay, nak ambil semayang uh, tempat orang yang boleh basuh, dia basuh. Tempat orang yang tak boleh basuh. Ni kita rakyat mengikuti mazhab Imam Syafiq Ridu. Tempat orang yang tak boleh basuh, dia kena sapu air di atas pembalut. Lepas tu dia kena tayamum ganti daripada tempat yang tidak boleh kena air di bawah pembalut. Lepas tu dia sembahyang. Dalam mazhab Imam Syafi'i kalau oleh kerana pembalut berada dalam anggota tayamum. Pembalut berada dalam anggota tayamum, dia kena ulang balik sembahyang dia. Okey tu mengikut mazhab Imam Syafi'i. Cuma bagi orang sakit ni uh, benda kita boleh ambil pandangan sebahagian ulama mazhab Imam Syafi'i dan pandangan ni juga ada sebahagian daripada ulama mazhab yang lain cukup bagi dia sapu saja okey tempat yang boleh basuh dibasuh kawasan hak yang membalut dia sapu saja lepas tu dia sembahyang dalam keadaan begitu ah lepas tu tidak perlu dia ulang semula okey itu ada pandangan sebahagian ulama mazhab Imam Syafi'i dan sebahagian daripada ulama mazhab yang lain jadi orang hak yang kuat macam gustak Emang kita orang gagah orang kuat nah jadi dia kena hak yang paling comel lah tapi kalau untuk orang-orang awam ah dah apalah ambil hak yang benda hak yang mudah untuk dia apatah lagi kalau bagi tekanan, penakanan, penakanan, penakanan Dia takut, pakai nak semayang dulu ha, Jadi, kita boleh ambil pandangan hak yang ringan untuk dia, ha, tapi untuk kita Kita ambil pandangan hak yang paling Terbaik, Wallahualam uh, Soalan last pada malam ni Saya terlewat masuk Cuma mohon pencerahan Cara sujud terlewat Iaitu sujud syukur Angkat takbir, sujud bacaan uh, Bacaan dalam sujud, sama doang dan bagi salam. Betul tak Ustaz? Ah, ha, ya betul. Ah, ha, betul tu. <laughs> Ustaz memang tak <telah> jawab dah. <laughs> Saya salam lah. Ah, ha, ya. Okey terima kasih pada ha, okay. Ustaz. Mungkin kita buka uh, satu dua soalan lagi. Tak ada de depan ni. Tak ada dah. Ha? ah. <laughs> uh, kita bagi peluang. Ha, Ustaz. Macam ni Ustaz. Ingat tanya-tanya kedai ni. <laughs> itu ada segi 12 lah sebab pada kemenangan dia segi kepala segi Pakai yang memang Pakai pakai baju awek sebab coach memang pasal lawan jahanam ada segi itu degree cukup ke ke boleh boleh tak sejuk syukur pun apa boleh syukur sebab dia jugalah teh pun kumpulan dia dapat menang okey sama ke ada hak yang dalam azlim imam syafi'i tak boleh lah ada ha, boleh. Cuma adalah pandangan sebahagian daripada ulama' mengatakan tak ada masalah. Tapi sebaik-baiknya uh, tak payahlah. Sebaik-baiknya. Ha, so, bersyukur tu ucap Alhamdulillah. Lepas tu, lepas tu belanja kita pula. Ha, syukur ya, kok. Ya. Belanja. Belanja tu syukur kok. <laughs> Okey uh, uh, dia, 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 dia kena tu lah. Dia kena ishtihak. Kalau dia tak tahu ishtihak. Ishtihak ni mana Allah Qiblat? Ha, ah, ni. Dia sujud aku Ada suju bahagian gambar. Ha? Sebenarnya memang ada pandangan yang mengatakan tak ada masalah sujud bahagian gambar pun. Tapi hak yang kita cerita pandangan mazhab Imam Syafi'i dan pandangan sebahagian daripada mazhab yang lain. Jadi dalam kita nak buat sesuatu benda tu biarlah kita buat supaya sepakat ulama mengatakan sah perbuatan kita betul. Hmm. Wallahu a'lam. Sujud syukur. Dari, Ha, sujud syukur. Dia uh, dia sujud tilawah Guna sujud syukur cara sama je. Cuma sebab je berbeza. Ha, tilawah kerana kita baca ayat sajadah. Manakala sujud syukur kerana hujum ni'mah ataupun indifa' ni'mah. Datang ni'mah ataupun tertolak balik. Uh, Wallahu'ala. Ha, jadi untuk hari ni kita berhenti sini dulu lah. Untuk malam ni Jadi insyaAllah kita sambung balik pada esok kalau dipanjangkan umur. Allah subhanahu wa ta'ala a'la wa'ala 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 وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم انزل الرحمه علينا وعلى اهل هذا البيت. وعلى وعلى اصحاب هذا البيت وعلى جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. امين امين يا رب العالمين. ثم كاسيد وجاك kepada الفرد استاذ. di atas uh, penyampaian antara kita pada malam ini dan terima kasih kepada semua yang join, yang share soalan dan sebagainya Dan terima kasih juga kepada Tuan Rumah yang beri peluang pada malam ni untuk kita tupang di rumah dia. Dan aa, sebagaimana saya maklum tadi, insyaAllah pada malam esok kita ada aa, kelas muafiq pemasbuk bersama Al-Fatihah Ustaz seperti minggu lepas lah. Jadi siapa-siapa yang ada soalan, saya tengok Ani pun ada soalan tanya berkaitan masbuk muafiq tu, bolehlah tanya malam esok semula insyaAllah. Jadi untuk uh, malam ni setakat ni saja yang baik datang daripada Allah yang kuat yang lemah datangnya daripada diri saya sendiri. Mela sama-sama kita tanggung pertemuan kita pada malam ini dengan tasbih kafar dan suatu rahsia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.